Cita-cita saya bukan nak jadi seorang selebriti. Okay, I'm not. So bila I nak buat pun ramai orang kata kat Malaysia ni tak ada orang beli dek. Lupakan je lah. Tapi bagi I, it's okay lah, itu yang I nak. I ni memang suka. I suka cabar diri. I nak orang yang tak buat. Kalau benda tu orang dah buat, I tak nak lah. Sumber modal, Sabar. Bila baca WhatsApp kan, kadang-kadang macam aku geram je Apa ni, air ke? Geli lah. Tak nak minum lah. Macam ya Allah, sabar je Business ni, journey dia takkan habis. Orang kerja mungkin I 10 tahun baru dapat macam ni. 10 tahun baru dapat podcast. Contoh, kan? Assalamualaikum dan terima kasih kerana bersama kami semula dalam We Hear You. Dalam episod yang seterusnya, kita akan bawakan seorang lagi tokoh tanah air yang telah mencipta nama di dalam pasaran antarabangsa. Kisah kejayaan beliau dalam satu industri yang menurut beliau adalah rahsia satu ketika dulu. Dan merungkai rahsia di sebalik rahsia ni adalah kunci kejayaan beliau. Jadi saya bawakan tak lain dan tak bukan Datin Fouziah Gous. Terima kasih kerana bersama kami. Thank you. I pun nervous ni. I nak ucapkan thank you so much sebab really honoured to be here and nervous dengan soalan tu. Kejap, kita simpan dulu soalan. Simpan dulu. Datin pada asalnya adalah dari dunia hiburan. Dari dunia hiburan. Tapi sudah pun memasang idea, memasang impian untuk menjadi seorang usahawan. Betul. Jadi mungkin Datin boleh ceritakan sedikit tentang semangat keusahawanan Datin yang telah wujud sejak sekian lama. Okay, actually kan, cita-cita saya bukan nak jadi seorang selebriti. Okay, I'm not. Cita-cita saya bukanlah seorang yang nak jadi terkenal. Tapi benda tu Allah bagi dengan izinnya, without I dream for it. Okay, tapi cita-cita saya daripada kecil dan yang saya nak adalah business. Memang I am a very business minded. So started from the mind kita sendiri. So saya menggunakan platform sebagai seorang anak seni untuk pendapatan saya. So to make money, I do business lah tu juga kan. So by acting, I try to do my best untuk dapatkan endorsement and also adalah banyak-banyak benda-benda yang lain yang daripada situ juga saya tak nak buang masa lah sebab saya memang nak sangat bercita-cita. Kalau masa saya berlakon dulu, zaman tu kalau reporter interview I, cita-cita apa? 10 years, 5 years akan datang, Fouziah Gous akan jadi apa? Selalu diorang tanya soalan tu. So saya ingat lagi setiap interview saya ketika saya orang kata masa tengah rancak lah kan, sedang ada di platform TV dan sebagainya. Saya selalu kata, lagi 10 tahun saya adalah seorang businesswoman. I always say that. Okay, so kadang-kadang diorang akan tanya, you nak buat bisnes apa? Nak buat baju, fashion, that's all. Makeup. Tapi bila saya kata sarang burung walet ataupun agriculture, diorang macam gelak tak gelak, macam something that kelakar lah. Those days lah, I'm talking about those days. Okay, tapi sekarang Datin sudah membuktikan bahawa Datin boleh berjaya dalam bidang yang pada satu ketika, kalau tak silap saya lah, Datin kata ia adalah rahsia, diselubungi dengan rahsia. Siapa pun tak tahu macam mana nak usahakan produk sarang burung walet ini. Dan ia adalah rahsia tersimpan di kalangan pemain industri itu sendiri. Yes, true. Jadi bagaimana sebenarnya? Pertama kali Datin mendengar tentang sarang burung walet ni dari mana? Okay, sebenarnya dia rahsia sebab apa tau? Sebab that's how the right way of doing money. Maksudnya, big player ni, they are doing right thing. Okay, itu yang I belajar. Sebab bila saya memasuki industri sarang burung ni, firstly, ketika tahun 2008, imagine 2008, saya nak buat sarang burung ni. I love agriculture. So masa tu nak buat agriculture macam-macam nak buat lah. Tapi make it short, saya rasa macam nak buat sarang burung lah. Memang macam kelakar. Bila call a lot of people, search, macam-macam saya buat. During that time internet, kalau kita search sarang burung tak ada apa-apa, keluar sampah. Tak ada information, tak ada apa, struggle. Tapi pada waktu yang sama juga, I used to be a spokesperson untuk Biotech Malaysia. Those days. Kalau orang join Jom Heboh dulu, kita ada booth artis-artis, booth cereka lah, adalah untuk macam-macam kan. So, I akan join booth Biotech Malaysia.
So biotech Malaysia ni macam dia nak lahirkan orang kata saintis-saintis kampung yang tak tahu nak pergi mana. So when I join them, daripada situ saya mula ada beberapa kontak. Daripada situ saya, cerita dia panjang kan, jadi I nak kena pendek kan. So daripada situ saya mulalah call one of the person untuk dapatkan siapa yang boleh ajar I tentang sarang burung. Why benda tu trigger kepada di fikiran saya? Basically masa dulu saya mempunyai masalah kulit yang lagi teruk. Okay, I ni eczema. So I memang consume benda tu, tapi I tak ada niat untuk buat produk. Whatever you guys tengok dekat satu Malaysia ni, you pergilah kedai mana-mana, kalau you nampak FG Walet, itu bukanlah impian pertama saya. Okay, my first plan was I just want to be a consultant. Rahsia itu. Consultant sebab ramai orang kat kampung-kampung ataupun ramai yang ada peluang tapi tercundang ataupun tak pandai untuk buat rumah sarang burung. So saya punya cita-cita masa tu saya belajar untuk jadi consultant dan build empire of sarang burung di satu tempat. Itu cita-cita saya ni dah bocor rahsia ni, takut orang curi idea ni. Tapi itulah, tapi tak apa, it's okay. But that was my impian. Nak buat empire, saya jual rumah setiap rumah tu ada penghuni dia ataupun owner dia. So siap dah ada sarang burung, I nak beli, lepas tu I nak jual. That was my earlier plan. I tak ada plan apa-apa untuk produk. Tapi unfortunately banyak benda yang saya terpaksa lupakan disebabkan masa tu mungkin tidak seperti sekarang. Sekarang semuanya you search, you boleh dapat semua benda. Tapi zaman saya tahun 2008, 2009, I'm talking about 2010, that was very long time ago. Susah saya nak dapatkan information. Saya agak terkapai-kapai. So saya tak tahu nak refer kepada siapa. Refer pun, duit pun tak ada. Adalah duit, tapi duit angan-angan. Sebenarnya duit tu tak cukup. Okay? So duit tu sekadar duit cukup untuk diri sendirilah maksud I. Dapat duit berlakon, saya fly, cari tanah, cari tu. Macam-macam I buat. Buat test, tanah ni ada burung tak? Macam tu sekali lah. I memang sangat excited. Nak jadi petani, I suka jadi petani sebenarnya. I love agriculture like I said. So tapi agriculture tu bukanlah kata kenapa agriculture tu you kena minat, you kena jadi pesawat. Tak. But how you want to bring it something different. So bila saya fikir-fikir balik, tak ada orang support. Everybody say like, apa kau ni? Apa benda ni nak buat ni? Tak payahlah. Orang takkan ajar you, tak boleh buat lah. So sampai I ada orang yang macam terror-terror ni siap tepuk bahu I, saya cakap forget it. Sampai macam tu kena lah. So start from that lah, I sedar diri. After that, I pun rasa bukan sedar diri apa. I cakap okay, I think cita-cita ini perlu dilupakan, tapi bukan tak nak buat. But I pergi ke tempat yang lebih, I rasa lebih mudah untuk I educate pun orang pula. By educate, okay, nak jadi konsultan tak jadi. Nak buat rumah untuk orang tak jadi. Saya buat rumah, saya lahirkan usahawan. At the same time, saya tolong membantu orang tu buat duit. At the same time, saya buat duit. So, benda tu macam berjemaah yang sangat best. Kali ni, saya tukar cita-cita saya itu, okay, sekarang ni aku nak buat something like me. Sebab saya mempunyai eczema, saya mempunyai masalah kulit, saya mempunyai masalah daripada segi penjagaan yang sangat teruk, which is, dulu kulit I kena kuku je berdarah. Very fragile. So, I rasa, okay, kali ni kita tukarkan benda tu biar sedia ada. And then, I membantu orang yang mempunyai masalah. Macam tu pula. Okay, Datin. Kalau kita bandingkan pasaran untuk sarang burung walet di Malaysia berbanding dengan negara lain seperti China, yang sudah dikira pasaran tepu lah. Memang ramai pengusaha di sana. Apakah di Malaysia ni boleh ada industri sarang burung walet pada ketika itu? Kerana mungkin kita bayangkan burung walet itu pun bukan spesies tempatan pada pendapat orang pada ketika itulah. Bagaimana Datin meyakinkan lebih ramai untuk percaya dengan usaha Datin? Okay, sebenarnya zaman saya, mungkin zaman sekarang dah ramai dah buat study mungkin dah ada perubahan-perubahan daripada segi study dan sebagainya. So saya tak nak orang ingat, kau cakap ni salah. Tak, ini apa yang kita belajar those days. 15 tahun yang lepas. I'm talking about 16 tahun yang lepas. Cerita saya nak cerita
ramai yang tak tahu sebenar-benarnya sarang burung ini tak ada di China. Okay? China tidak mempunyai sarang burung. So, ramai yang tak ada knowledge tu. Ini adalah khazanah kita. Kenapa orang dulu senyap-senyap buat bisnes yang saya kata tak salah tadi untuk jawabkan soalan you tadi kan. Sebenarnya sarang burung ini tak perlu jual dekat Malaysia. Kerja penat macam saya ni. Kerja saya ni penat and kerja yang tidak menguntungkan dan tidak kayakan sekaya-kaya orang yang buat senyap. Sebab apa? Segala raw mat ataupun sarang burung yang sebenar daripada farmer is straight away goes to China. So buat apa nak jual penat-penat, buat apa nak buat marketing? Sebab terus semua production kita pergi ke China. Sebab negara yang pertama paling banyak sarang burung adalah Indonesia sebab population dan juga negara itu besar. Dan jangan lupa Malaysia juga tak kalah dengan production kita. Banyak sarang burung. So dia ada laluan burung itu sendiri. So laluan itu ada di negara-negara Asia Tenggara. So contohnya sedikit di Thailand, Vietnam, negara kita dan Indonesia. Ada a few country saja. Kalau you pergi Europe country, you pergi dekat Amerika sekalipun ataupun Middle East sekalipun negara Islam, mereka tak tahu apa tu sarang burung walet. So ini yang membuatkan I ni memang suka korapkan kepala dan suka pecahkan kepala. Sebab saya daripada dulu memang macam tu. I suka sesuatu yang tak mudah. I memang macam geramnya aku. Kenapa ramai tak tahu? No, I want to do this. Memang niat saya buat sarang burung ni to this level. I dah study semua dah. I dah melalui segala proses. Kadang-kadang I tak nak lah kata kau tak payah ajar aku. Tak, bukan. But I melalui dengan pengalaman diri sendiri. Bukan melalui pengalaman mendengar. Mendengar lain. So, when you are there, you understand more. So, I macam, okay, tak apa. Aku ni, this is what I talk to myself tau. I ni memang suka cakap dengan diri sendiri. Dari dulu lagi, sebelum saya buat business pun, I always close all the lights. I akan talk to myself. It's great that we get to hear your inner voice in this interview. Yeah. So, I tanya diri okay, I confirm lah tak boleh lawan orang-orang yang hantar ke China. They are big player. Okay, I just want to be a small player now. Why not I buat, mula-mula I bagilah jual yang pure, the real bird's nest. Seorang pun tak beli. Sedih. Seorang pun tak beli because people don't know how to cook and they don't understand about bird's nest. 99.9% of people in Malaysia, actually they don't know what is bird's nest. Tapi lepas tu, I macam, okay, forget it. Sekarang ni, I jadikan diri I sendiri. I kata, okay, apa I nak buat? I start mula macam nak buat halal tak pandai juga. Apa pun tak pandai. So, daripada situ, since I belajar, I ada direzekikan bertemu dengan Dr. Fouziah. I don't know where is she now. But if she see me on this podcast, ke mana lah tahu kan orang share. She's the one yang really open up my mind, my knowledge, yang I kena inject dekat otak I ni macam-macam orang kata ilmu tentang sarang burung adalah dia. And she's the right person. She's the one yang buat all the procedure to Malaysia, to China. Sebab dulu, player kita hanya buat sarang burung untuk hantar kat China. Easy job, easy money, kaya, habis. Buat apa nak ajar orang Melayu? And buat apa just to a small market je. So nobody, memang tak ada orang pandang Malaysia ni. So bila I nak buat pun ramai orang kata kat Malaysia ni tak ada orang beli dek. Lupakan je lah. Only herb shop, only traditional way. They only consume traditional way. Tapi bagi I, it's okay lah, itu yang I nak. I ni memang suka. I suka cabar diri. I nak orang yang tak buat. Kalau benda tu orang dah buat, I tak nak lah. Simple as that. So, apa yang nak tiru? Sebelum kita bercakap tentang pasaran dan bagaimana Datin memasarkan produk. Sebab kita dah tahu produk Datin sekarang ni dah famous. Satu Malaysia dah tahu. Alhamdulillah. Tapi sebelum itu, sebelum mengurat langkah untuk memulakan perniagaan, sudah pasti perlukan modal. Yes, true. Jadi dari mana sumber modal Datin yang pertama? Sumber modal, Sabar. Okay. Sejujurnya saya kata, saya dah lama meniaga kan. Kadang-kadang I segan tengok orang yang baru meniaga 5 tahun, 5 years, tapi they are doing better than me.
They are earning more than what I'm earning. To be honest, I cakap jujur. Saya pula sibuk nak tebang pokok, sibuk nak buat jalan, tebang pokok, buat jalan ambil 5 tahun. Okay? Slowly. Sebab, modal tu adalah daripada I berlakon, daripada sumber. Tapi modal tu tak besar mana untuk I nak buat very big. But from small, I gandakan. I tak membazir duit. 5 tahun, I tak ada beli tu beli ni for myself. No, handbag mahal tu adik-adik kat luar sana I tak pernah rasa. Korang lagi hebat lah. Korang umur baru 20 lebih kot. Tengok, ya Allah, mahalnya bag kau. Kan? Contoh, this is what I feel those days. Tapi, cuma saya tak FOMO lah. I tak FOMO, aku kena ikut. Tak ada. I'm not that kind of person. I just sedar diri, tapi confident. You mesti kena happy dengan apa you ada. Why you need to follow people, pressure your diri kan? Lepas tu tiba-tiba sakit kepala, anxiety, tak boleh kerja, stress. No, I enjoy my life. So for me, modal tu sebenarnya mula-mula I buat sikit je. I rasa malu jugalah kadang-kadang nak share. Kadang-kadang sekarang ni orang kita tanya, wow, berapa business you? I kadang-kadang terkejut tau. Tapi dulu I start tak sampai pun 1,000, 2,000 contoh. I buat sikit, orang beli sikit. Tapi itu pun alah susahnya orang nak beli. But masa I nak betul-betul seriously nak start, 3 hingga 6 bulan tu, maximum that I can sell pun sebulan I dapat 4,000. But if I berlakon, I dapat banyak kot. Right. You understand right? Like 1 month kalau I berlakon, I boleh dapat at least 11 to 20 or 30,000 rather than like just sitting there and do. Tapi kan I believe, that's why I kata modal dia adalah sabar. Modal sabar. Yes, you kena ada duit, tapi how far you nak grow your business? Business ni journey dia takkan habis. You kejar your kekayaan dalam, orang kejar mungkin I 10 tahun baru dapat macam ni. 10 tahun baru dapat podcast. Contoh kan. Tapi ada orang baru setahun, you know what I mean, tapi dia nak achieve what I achieve. For me, sabarlah proses. Macam dulu, I tak ada modal apa semua. Tapi now, I'm talking about now. Zaman I mungkin lain sikit, nampak macam tua, tapi tak tua sangat tau. Okay? Sebenarnya, zaman sekarang ni, of course, you tengoklah SME. You tengok banyak badan-badan kerajaan, ya Allah, guys, they are feeding you with too much of information. This is part of it. Yes. Sometimes I get jealous. Like, kenapa zaman aku kena Google pun tak dapat? Nak buat halal pun tumpang orang malah nak cerita-cerita dulu lah, malu pula kan. Menumpang, tumpang, macam tu. Because tak ada arah tuju yang betul, proper way. Tak ada course yang betul, tak ada information yang betul. Kalau I nak cerita yang dulu, I think we need 2 hours to settle this program. But I make it short. Itulah, like you said, modal ni for me maybe is sabar. Secondly, untuk you all, sabar dan lihat apa you all nak priority. And also banyak badan kerajaan yang I rasa very helpful lah. Bukan sebab I duduk dengan SME Bank, now I'm talking about SME, but this is the reality. Contoh podcast ni sendiri pun, a lot of information to people. Right? Absolutely. And you're part of it, like I said. Melalui pencerahan daripada tetamu seperti Datin, sudah pasti lebih ramai yang mahu mengurat langkah pertama, memulakan perniagaan. Kalau bukan dalam bidang yang sama sekalipun, mereka boleh mendapat intipati bagaimana untuk memulakan perniagaan. Some ideas lah. Paling penting tu semangatlah keusahawanan yang perlu diteruskan itu. Kita akan berehat seketika dan kita akan kembali bersama anda dalam We Hear You. Sebentar lagi kita akan terus mengupas perjalanan yang berterusan. Datin, Fouziah, Gous. Jangan ke mana-mana. Terima kasih kerana terus setia bersama kami dalam We Hear You, dan kami berharap bahawa anda akan beri komen di ruangan komen tersedia kalau anda sedang menonton melalui YouTube. Kalau melalui Spotify, terima kasih kerana terus dengarkan kami, dan kalau melalui platform-platform media sosial lain, terima kasih kerana sokongan anda. Just give us a like if you think this has been beneficial for you so far. Jadi kita kembali berbincang bersama dengan Datin, Fouziah, Gous. Dan tumpuan kita tadi adalah berkenaan dengan modal dan bagaimana Datin memulakan perniagaan yang pertama. Untuk mengembangkan perniagaan sehingga kini, sudah pasti ada imbuhan modal daripada sumber-sumber tertentu. Jadi mungkin boleh Datin berikan pencerahan tentang sumber. Alright, macam awal tadi I kata modal sabar lah kan. Tapi bila kita dah go through certain level,
kita rasa Sabar tu dah tak boleh dah. Tak boleh. Tak boleh dah. Sebab apa? Kompetitor pula dah kejar. Because you already see, okay, kita just jalan je atas jalan raya yang dia dah bina. So, bila dah tak boleh sabar tu lah, maksudnya kena logik sikit lah kan. So, I rasa, this is the time that I need to go international. So, bila kita nak go internationally, saya rasa macam, okay, I nak keluar daripada Malaysia pula untuk tambahkan lagi pendapatan kita. Dan secondly, because of I really want to do this as a sustainable business. Bukan business angan-angan, it's not about halfway punya business. I really want to brand this brand to another level. So dekat situ kebetulan masa tu dah tengah rancang, tiba-tiba COVID pula hit. But I was very lucky. During COVID time, kita orang punya sales triple. Online. Talking about online. So masa tu retail semua macam tak banyak kerja lah kan. So during that time, di situlah bermulanya merisik-risik bersama SME. Okay. So ada seorang hamba Allah ni lah, and also my brother juga involved. Dia kata, SME ada buka untuk international export. Why not you buat benda ni? So I kata lah, okay, macam mana nak buat? Sebab masa tu I tak faham sangat dengan badan kerajaan and all that. So daripada SME Bank, daripada situ kita dapat tahu that they have international grant yang boleh membawa kita ke international lah. So daripada situ I kata okay. So my brother kata okay, we were going to buat lah proposal dan apa semua. Orang-orang yang membantu saya. So mereka kata okay, kita buat, nanti mereka akan datang check everything, audit semua. So I just follow the flow je. Sebab masa tu kita tengah COVID kan. So macam tak keluar. So, but during COVID yang first COVID tu hit tu, okay, I just go follow. Alhamdulillah, from that, I rasa bertuah. Instead of mungkin I dapat pergi overseas sekali ataupun mungkin tak dapat langsung, daripada bantuan SME punya fund yang mereka memberikan kepada kami, dia membantu untuk I pergi explore more about other country. I tak adalah cakap I pergi je, I terus FG Walet dah fly higher to another country. No. Tapi pengalaman for you to study about other country, what they want and all that. Itu yang membuatkan I rasa lagi seronok. And also I was so lucky with that fund daripada bantuan SME juga. Sebelum kita pergi keluar ke jual diri kita dekat exhibition dekat sana, during that process tu, sebelum tu, with that fund kita dapat kuatkan lagi kita orang punya knowledge. Export macam mana, kita perlukan guru untuk belajar semua tu. So all these guru daripada bantuan yang kita dapat daripada SME. So ini more on international punya export lah. I kebanyakannya sebab bagi I, Malaysia ni cukup mencabar. Financing kita memang like I say, kita rolling. Tapi sampai bila? Without any help, you cannot go far tau. So that's where I rasa SME banyak bantu I lah daripada situ. Okay, so that's SME's help and constructing your business from a financial standpoint. Okay. Next, saya nak cuba dapatkan thought process Datin dalam mencari brand itu sendiri, identity FG Walet. Okay. Macam mana Datin boleh dapat nama ini dan kenapa nama ini yang dipilih? Okay. Asal like I say, I punya cita-cita ni kan I want to be, in agriculture, nak jadi consultant. So, masa nak buat brand tu, I macam dah okay, I nak buat brand ni, nak tunjukkan brand ni adalah daripada Malaysia. Okay, I nak tunjukkan Malaysia. Sebab masa tu dah ada knowledge kan. I know that dekat China, dia orang tak ada business tapi dia buying from us and all that lah. So masa tu I dah fikir dah, okay, untuk Malaysia kita kena letak MY dekat depan. Lepas tu masa tu bila I Google zaman-zaman dulu search, tak ada keluar sarang burung tau. So, I macam, okay, I need to educate people. Nama burung ni bukan burung layang-layang. So, I ambil, this is what I think before nak jadikan brand. Saya tak ada masa tu, tak ada orang tahu tentang Walet. So, I kata, okay, I nak letak WALET instead of WALIT. Okay, tapi I nak orang faham Walet ni apa? Burung walet. Sekarang I rasa you pergi mana-mana pun orang nama brand dia pun ada juga Walet. Ada juga. So macam what I say, actually
spelling W-A-L-E-T tu actually daripada I. Asalnya nama spelling burung walet adalah W-A-L-I-T. Why I buat W-A-L-E-T? But the sound sama untuk educate orang. Sebab, so I buat M-Y, my walet, bird's nest. Okay, kalau orang search Malaysia punya bird's nest, keluar my walet ni. Kalau di search burung walet, dia dapat juga my walet ni. Kalau di search dalam English, oh siap. Fikirlah Google punya ni kan. Semualah I dah timbangkan. So I kata bird's nest. Kalau di search dalam bahasa English macam mana pula? So that's why I buat my walet bird's nest. Tapi along the way, orang kenal I FG. So orang kata FG Walet. Lepas tu, I punya cita-cita my walet tu macam Malaysia. I nak masuk farmasi. Ini cita-cita I tau. I tak fikir lagi kedai-kedai lain ni. I nak masuk farmasi. I tahu I punya klien adalah semua orang. Chinese, from Chinese, maybe they can educate. Tapi itu semua angan-angan. Yes, I want to do authentic. I nak buat macam mana mak aku masak dulu kat rumah. Macam tu lah I nak buat. Contoh lah kan. That is the real fact. We want to do authentic. Kita nak buat 100% bagaimana cara consume sarang burung yang betul. Semua tu memang dah ada dah. I dah went through everything. So, masa tu I jual tu lah. I bagi tahu orang, this is how I cook at home, exactly what you get. Semua cerita. But along the way, dalam proses tu, akhirnya tiba-tiba kahwin pula kan. Tiba-tiba? Okay. In between tu terjumpa jodoh pula kan. Tapi Alhamdulillah lah. So, masa tu baru lagi. Masa kita belum lagi 100% aktif lagi dalam social media. Sebab social media pun tak banyak. That is, apa yang ada? Facebook masa tu? Twitter, bukan untuk bisnes. Masa tu zaman Twitter lah. Apa lagi Ada Facebook, ada Twitter. Instagram baru buka. Instagram sikit-sikit. Masa tu I baru, suami I tengah ngorak, dia yang bukakan Instagram I. Dia lah punca I di Instagram. So, masa tu dia kata, semua orang duk kata FG, the best brand is your name. There you go. Lepas tu, I buy his idea because of, I tahu, I punya customer end up cita-cita my tu, Malaysia tu, tak ada orang pandang. Macam, okay, I kena reality, I kena follow apa yang boleh memudahkan orang terima, apa yang orang nak, bukan apa yang I fikir. So, slowly, untuk I nak tukar nama tu agak macam, betul ke? Tapi people dah start panggil FG. Start daripada FG, I pun tukar. FG Walet. So, habiskan dululah packing lama tu kan. Membazir pula. Tapi slowly I tukar FG Walet. Tapi, the moment I change the name to FG Walet, the hit lagi senang. They relate to me. Sebab instead of my tu, orang macam my tu, orang ingat my walet, not Malaysia. So, untuk orang terima tu dia jadi lain. And also macam, they don't really think about that is me. Dia macam, oh my walet, you duta produk duta. So that time is all duta. So macam, when I change that, people still rasa tu duta. Tapi at least, the impact lagi laju daripada nama-nama. That's how I come out with my name. Yeah. Fine. That's very detailed explanation. Dan saya rasa semua pengusaha di luar sana pun ada jalan cerita yang lebih kurang sama. Di mana setiap nama jenama mengalami satu evolusi. Yeah. Daripada A sehinggalah ke produk yang final, di mana ia menjadi produk yang viral di pasaran dan sebagainya. Jadi bagaimana untuk mencipta nama tersendiri, FG Walet, bagaimana untuk mencipta pasaran tersendiri, bukan sahaja Malaysia tapi luar negara, dan bagaimana Datin boleh kekal bertahan sehingga kini? Okay, firstly, I am very focused person. I know what I want, and I seorang yang sentiasa upgrade my knowledge. In term of, I always write lah. I bukan seorang yang, because I berkawan dengan ramai orang. So, I tahu certain people, there is no right or wrong doing business. Everybody ada cara masing-masing. They have their own things to do. Same goes to me. So, what I do, I memang tulis, setiap kali I buat kerja I memang akan tulis P1, P2, P3. Phase 1, Phase 2, Phase 3, and so on. So, every day and until today, semalam pun I duduk dekat exhibition tu pun I masih lagi menulis. So, I akan tulis setiap phase I. So, what I akan buat,
Phase 1 apa I nak buat? Okay, I nak buat produk. So, tapi I tahu susah nak educate. Masa I buat tu hanya menggunakan WhatsApp sahaja. That is no TikTok. Like you guys are so lucky. To be honest, you guys are so lucky. So, tak ada Instagram ada, masa tu baru start. Tapi masa I baru start tu, bila kita orang buka Instagram tu, orang tanya tau, apa ni? Macam mana nak bank in? Betul ke produk ni akan sampai? Sebab orang tak biasa beli online kan? Betul ke? Apa ni? Lepas tu kan bila baca WhatsApp kan, kadang-kadang macam aku geram je kena sabar banyak ni Apa ni? Air ke? Gelilah. Tak nak minum lah. Macam ya Allah, sabar je Okay lah, tapi I learn a lot from that tau. I cuba sabar tu macam I make it easy. Bukanlah I kata I make it geram ni, tak ada. Tak nak buat. No. Tapi I tahu, okay, ni dia fikir. So slowly I sabar. Like I say, I bermodalkan sabar. I upload my daily intake for my skin. I minum pagi perut kosong. Malam before I tidur, I pregnant. That before my pregnancy, okay, my first son now is 9 years old. Masa I pregnant tu dah 10 tahun lepas lah cerita dia kan. So 10 years ago, before that, I jual tak berapa banyak orang belilah. Biasa-biasa je. I tak macam orang lain yang dah hit beratus ribu. No. I sebelum tu, masa I buat, I jual chia seed. I want to educate people about chia seed. I jual tu lagi banyak daripada business I. Okay. Tapi, but I don't focus on that. My passion is, like I say, I suka cabaran. So, during that, my journey of pregnancy, when I share, the moment my son keluar, and people already started to buy sikit lah. Tapi the moment my son keluar, the moment they look at me, masa tu kebetulan I pengacara Nona TV3 kan. So every week, every Sunday orang akan tengok I dekat TV3. So masa perjalanan I dalam mengacarakan Nona setahun tu, Alhamdulillah, saya rasa I orang pertama pengacara Nona yang mengandung kot. Masa tu I dah bersiap sedia aku nak kena buang ni. I dah bersiap sedia dah. So masa tu diorang pun dah cuba cari pencarian Nona and all that. So masa tu I nak cerita, Alhamdulillah, I boleh pakai heels sampai dari I start tahu I pregnant February. I baru start mengacara Nona January. Okay. So during my pregnancy, the whole month until bulan 11 tu, sebelum my son nak keluar, bulan 11 tu I managed to habiskan the whole year punya program. Wow. But Alhamdulillah tak kena buang. Mungkin sebab tak mengembang dengan berjaya. And I still can maintain. No water retention. I sihat. Alhamdulillah. That things yang make people believe more on my product. It's the energy that you need to host. Exactly. So bila people tengok my journey, I started to share. Actually bukan niat I share tu untuk jual produk tau. Actually masa zaman dulu mana ada konten-konten nak kita nak refer kan. Kita share tu sincerely from our heart. Very genuine. But the heat of that sincere journey tu, I memang semua benda aku minum FG Walet. Orang yang follow I pun I rasa, I selalu cakap dengan orang, confirm orang menyampah ni, lama-lama orang unfollow ni because like you don't have life. You share benda yang sama, but to be honest, there's the impact. My brand grow after my first son keluar je, dan semua yang mengandung semua cari FG Walet. Sekarang ni orang tanya I pula, kalau mengandung boleh minum ke? Which is orang mungkin dah tak follow journey tu kan. So adik-adik yang tengah mengandung, but this is how I build up my brand lah slowly. But again, like you say, kena ada benchmark and the phase that I wanted to go. My phase ataupun I punya reference. You must always have a reference dalam buat business. My reference jangan terkejut lah. I memang referencekan Coke. Okay? Bukan I nak buat Coke ya. Tak, I bukan nak buat Coke. Unjuran pasaran ya. Coke. Sebab why? I tengok pergi sana ada Coke, pergi sini ada Coke. So for me, kenapa I am doing a healthy lifestyle punya drink? Kenapa kena pergi dekat farmasi ke, kedai ubat ke, certain place je you boleh dapat minum benda yang sihat. So that's where I started to do another business, which is tak semua orang mampu beli the pure. So I study the market. Slowly I enter. Walaupun masa tu banyak rejection. Panjanglah cerita dia, memang kena rejection sebab people like, mana ada orang jual air sarang burung? It's only dekat herbs shop je.
Your category tak boleh masuk dalam fridge. Your category must go under herb. So banyak tentangan, but Alhamdulillah, but itulah. My journey is not easy, but Allah mudahkan juga. You open the door for so many other products like yours. Yeah. Dan Datin adalah orang yang pertama yang mungkin mengasaskan perjalanan itu, roadmap ke arah mencapai kejayaan. Produk Datin adalah yang terawal di pasaran yang dijual dengan cara yang begitu mudah untuk consumer consume. Ya. Buka botol terus boleh minum. Betul. Tak ada nak masak lah apa semua. Ya. Dan selepas itu kita dapat lihat ada produk-produk lain yang sama. Jadi how did that make you feel? Like your product sudah bertapak, sedang mengembang, baru nak cari customer, tiba-tiba ada produk ABC. Senang Tak naik dah. marketing. Dia orang tak payah buat marketing. They just share the market. The limelight. I think asal-asal mula-mula tu macam kurang faham lah. Kurang faham daripada segi kurang faham untuk saya nak terima. But along the way, I need to terima. That is the business. If you want to go, apa orang kata, high ataupun lebih jauh lagi, you need to face all this. Kalau you give up, you stop, habislah. So, you punya perjuangannya you buat ni, memang habis kat situ je. But of course, to be honest, I rasa sangat, sometimes rasa macam, ya Allah, aku ni dah lah ikan bilis. Kenapa public listed company sebesar ni pun nak buat sarang burung? Kenapa dia nak juga tiruan? Memang ada. Tapi dia yang dapat nama. Sebab apa dia big brand, for example. Memang ada. Terdetik dalam hati I. Tapi, should I stop or continue? Of course, I need to continue because I tebang hutan itu, I buat jalan tu dengan cara yang sangat susah. Tapi, of course, I rasa macam, okay, fine. But this is the things yang I kena fikir. I cannot stop. And also, kalau I boleh lalui this phase ataupun fasa-fasa yang mencabar dalam bisnes ni, maknanya, I am ready to go out of Malaysia. Sebab dalam negara kita, yang kita nampak pun, kita nampak cabaran ni kan. Geramnya kan. But how about negara luar yang you tak duduk? Itu yang I selalu fikir. Sebab tu, I selalu buat make sure dekat Malaysia ni, I tak pernah macam, I ada dekat negara tu, negara ni. Walaupun hantar sikit-sikit, I tak pernah declare. Because for me, no. That is not for me lah. For me adalah perjuangan yang macam mana kat Malaysia I buat, I nak macam tu juga dekat negara lain. So if I betul-betul boleh, memang geram tu geram, tapi itulah like I say, if think positively, mungkin ini adalah cabaran yang Allah berikan awal-awal. Bila I keluar ke satu negara yang lebih besar, I boleh adapt dengan lebih hati yang terbuka. So alhamdulillah lah for me. Dan itu yang membuatkan Datin antara personality dalam pasaran ini yang terkehadapan. Sebab Datin menunjukkan semangat yang tinggi, semangat juang yang tinggi untuk terus memastikan produk Datin kekal berada dalam pasaran. Alhamdulillah masih sehingga kini ya. I nak share dengan you something Go right ahead. First 5 years, no competitor. Yeah. So, I lah queen, paling queen lah. Tidur relax, tak ada masalah. Sangat-sangat best. Hidup I sangat-sangat best. 5 tahun yang penuh dengan Manisan. relax lah. Tak ada tengok laki nak geram je. Tak ada main ni. And no stress 5 years. The moment you are the competitor, that's where you really work hard. Betul. Actually, sebenarnya kompetitor ni kalau you ambil dengan cara yang professional, cara yang bagus, you kena rasa macam, okay, kau buat macam ni, aku nak buat macam ni. Bring it on. Yes. So, I take it benda tu macam, tapi penat lari. Penatnya lari. I buat ni, dia boleh buat exactly same. I punya slogan contoh kan, I buat billboard. Minum setiap hari. Diorang pun jual, sarang burung juga minum setiap hari. I pun krik-krik. But that's why I kata, all these things, I tak pernah rasa early 5 years tu. But after along the way, like I said lah, lagi membuatkan you macam, yes, I need to run. That ada bagus dia lah, actually. Dan sekarang Datin sudah boleh lari marathon. Exactly. So, we're going to take another short break. Kita akan berjeda seketika.
Dan sekembali nanti kita akan bincangkan tentang hala tuju pasaran untuk Datin yang bukan setakat dalam negara tapi di luar negara dan bagaimana Datin membuka pasaran-pasaran baru ni. Jangan ke mana-mana, terus setia bersama kami. We Hear You. We'll be right back. Baik, kembali bersama kami dalam We Hear You dan dalam episod ni kita bersiaran secara langsung di Avenue K di Fun Fest SME. Dan kita sedang bawakan perbincangan yang sangat menarik menjurus kepada satu produk dalam pasaran yang baru saja sedang mengembang di Malaysia dan alhamdulillah telah pun Datin dan produknya sampai ke pasaran-pasaran antarabangsa. We're of course talking about bird's nest and how you promote it dengan cara mudah minum. So akhirnya we have the product on the set. Please try. We're going to try this live. Not like I haven't tried it before. So this is honey Alright. and bird's nest. I need your sincere comment. Alright. Sincere comment. I'm okay. I can't give you a sincere comment because I always drink this anyway. Okay. So, it's good. It's easy to consume. Alright. And it has a little bit of chewiness to it, which I like. So, but sincerely, there are other products that have copied you almost to the taste. See? So normal, yeah. that is normal, yeah. So because you have products that are similar to yours, yang ada di pasaran, Datin sedang wujudkan perisa-perisa baru atau produk-produk baru yang lebih kompetitif. Okay. For me, the way of we cook is totally different. It might seem everything is same, but the technology that we use also is different. If when you look at the cap kan, look at the, okay, it is very white and very clean. Because the technology yang kita pakai, maybe botol, cap sama tapi we are using technology Europe. It's a high-tech punya technology Europe. After you done everything, you need to go through another machine, baru you boleh claim as a technology Europe. Okay? So, okay, by the way, itu production pula kan. Okay, by the way of we are doing it, kita tak ada preservative, no colouring. We don't use processed sugar. We only use, kalau ada perlu pun, like what you are taking now is honey. It's only honey ataupun kita pakai rock sugar or daripada buah-buahan tu sendiri. Baru manis dia. But other than that, we are talking about, for example, you are talking about apple blossom. Contoh ya. Bunga apple. Kita betul-betul rebus bunga apple. If you talk about kurma, betul-betul buah kurma. We don't use any preservative, colouring, syrup, cordial or anything you say is pure, but we still don't use that. Even you talk about collagen, we don't use collagen powder. So that's why you cannot smell any fishy smell on our product. So we even not using white fungus lah. Macam bagi us, like whatever you are drinking, we try to cook ataupun use natural product dengan ingredient yang can give you better benefit. Kalau you nak cerita tentang authentic way, for example, right? Do you think that daily you boleh mampu beli dan minum? Authentic way, mampu beli mungkin, nak masak susah. Masak susah and daily you can take it, not that easy. So, of course, dengan pengalaman yang I ada, I already study the market. Like I say, I follow the market, what the market need. Okay, kita nak tengok macam mana orang, pada waktu yang sama kita nak bantu orang dapat benefit and all that. So, for me, whatever ingredient that we cook, and also of course, I punya cara, I tak ada tiru anyone else. But I want to be ahead from other people because I tahu orang tiru I. Okay? That is a fact. I know that orang tiru I. Tapi, firstly, I tak kejar-kejar untuk, orang ni tiru aku ni. I kena ambil brand yang macam contohnya ingredient yang gempak ni. No, I never think that. I back to asas. Perjuangan I yang first, of course, I buat longan lah, aloe vera lah, all the refreshing kind of taste. But after that, I kata, no, I need to memperjuangkan makanan sunnah. So, I buat dengan buah tin. Kita study lah buah tin. Buah yang dikenali sebagai buah daripada syurga. You know, my product is more on studies, yang proper studies. So, after that, I buat dengan buah kurma, madu, all the makanan sunnah yang I rasa dah puas hati, I baru buat. Ada juga benda yang failure, like pomegranate. I tak buat. Makanan sunnah. The reason why I don't like the taste of the powder. I don't use any powder. Murah je powder ni, but I don't use. So it's very difficult for me to do the R&D. So kalau setakat powder, letak nama pomegranate, semua orang boleh buat. But the way of I'm cooking is totally different. Sebab R&D I involve.
So when you talk about R&D, memang I boleh bagi you everything lah. So every single things memang I involve daripada makanan sunnah. Lepas tu I fikir, kenapa nenek moyang kita ni boleh sihat, tak ada suplemen? Kenapa dia orang boleh masuk hutan, tebang pokok, apa semua? You back to those days. Tak payahlah nak fikir, aku nak canggih sangat. You nak canggih pun, but actually, you punya, orang kata natural ingredient yang Allah dah ciptakan depan mata kita ni, jangan sia-siakan. So that's why I cari, study in term of kacang Fatimah, tongkat Ali. We do have sarang burung dengan tongkat Ali, kacang Fatimah. Imagine, tak pakai powder, kita rebus. Cari orang asli, beli dengan dia orang. So this is what I do. So I believe whatever I do, macam mana nak fikir orang takut orang compete, tapi bagi I, it's all about what I want to do. What my focus. Sebab I macam nak kejar orang, end of the day, your focus is just to kejar orang. And you will like not focusing in a good quality of product. During COVID, for example, I tengok pengalaman rumah, my parents kena COVID, and all this make me lagi nak study about that. Apa globally orang kata okay, makan cengkeh, makan itu, tapi I kena muhasabah diri, not following people, and I tahu globally apa orang makan. So I tengok kukumin is all about kukumin. I pergi pharmacy, kukumin. So that's where kukumin, FG Walet pun kukumin. So that is how I do lah my product. So I banyak kepada the way of I do, memang of course ada banyak. Sometimes my product yang jadi ni melalui pengalaman, and also tengok what people need. Now immunity booster is very important. That's why I focus on that. That's how I do my product. So for me, of course, dah satu level dah habis, apa lagi next? Of course, I akan go more and more. Definitely. I think it's true what you said. COVID membuka mata ramai orang, termasuklah rakyat Malaysia, kepada kesihatan. Dan kita cuba mencari jalan untuk membantu tubuh badan kita lebih tahan dengan semua serangan penyakit, virus dan sebagainya. And that's how I actually started with your product. Because it was easy to get and so easy to glad to hear consume. that. So COVID did open your market. I totally agree with that. Alright. But when it comes to international marketplace, I'm not sure what the international marketplace looks like for your particular product. Is it competitive? Okay, hari ni seronok. This is a topic that I really wanted to share with you guys. To be honest, when I started to go international, my first international expo was Gous in Dubai. Cita-cita I tak biasa-biasa tau. Cita-cita I nak pergi semua besar-besar. So when I went there, I was surprised that it's none business, zero. And then I tried to explore many international expo. I always the only queen there with business. There is none. Nak cerita, ramai orang kata sometimes I will feel sad lah. I sad sebab nobody, our people here, they are not really appreciate what is the innovative that I'm bringing in. Alhamdulillah, I was so happy when last year I won the innovative product by Mihas. I was so happy. I macam, at last, I dah macam gegam tau. Sebab selama I dekat Mihas, I macam, kenapa aku tak dapat? I ada perasaan tu. I geram because I know that is none. So ada one day kita orang ada international expo because of COVID, happen to be COVID, kita orang tak boleh pergi ke China. So during that particular exhibition is through online lah. So all the market people semua dengar lah kan. Semua boleh dengar. So masa tu lah I macam yes, I was so happy because finally someone here from someone else from different country, they are all amazed by FG Walet. You go to China, you won't find any kind of business like FG Walet in this world. You pergilah mana-mana pun, okay? So, because in China, they only consume traditional way. Right. Then they only consume business for pregnant lady. That's it. Like I say, kenapa kita nak sihat kena tunggu hari-hari tertentu kan? So, that's why I mix with a lot of natural ingredient to make sure that people easy to consume, tak mahal sangat, mudah, dan I mean, kita nak sihat, why kita kena minum benda-benda yang bukan-bukan? So from that, I was so happy. At last, ada juga a lot of people yang, to be honest, when I go international,
I rasa I sangat bangga because of orang appreciate I kat sana more than here. That is to be honest I cakap dengan you. I pergi China ke, I pergi Hong Kong ke, I pergi many macam Middle East. Diorang semua akan macam, what is this? Diorang gelak-gelak pun ada. Sometimes gelak lah. Kalau macam Middle East ni, diorang gelak kan. Sebab diorang rasa macam peliknya. Alien. Diorang panggil lah, alien product kan. So macam, okay. For me, pengalaman I dekat international, I'm very happy because I always be the one yang very unique. And I ada banyak benda nak share. I was so happy because dekat Malaysia ni macam orang macam tak tahulah, maybe the knowledge they have ataupun maybe orang akan more appreciate benda luar. Mereka tak appreciate what diorang tak faham perjuangan certain product. They just see everybody is the same. I think this podcast might change some minds and they may open up to your product more, knowing how much effort you put into creating this this product. Heart and soul. I think there's no long form conversation yang you cerita benda-benda ni semua. So ini dah kali pertama mungkin kita telah pun ketahui dengan lebih lanjut tentang rahsia di sebalik kejayaan Datin. Tapi untuk pasaran antarabangsa tadi, market mana yang Datin dah target nak masuk dan pasarkan produk? Okay, those days macam like I say, all the big players goes to China. Am I right? But of course, I tak pernah fikir China was not in my mind at all. Zero. Tapi masa tu, I have a library. My library that every time sikit-sikit library. I rasa mungkin orang annoy juga adalah matrik. It's my library. So masa tu pergi, I take memang Middle East. Tapi I kena akui, like I say, what people want. It's not about what you want in your life. So bila I pergi Middle East, unfortunately, Middle East don't like business. Oh. So I know apa. I pergi juga. Until now, I still pergi. You know why? I'm not focusing on Middle East. I'm not focusing in Middle East now. First mindset, I was very struggle because people cannot accept the taste. People cannot drink. People cannot accept drink while chewing. Oh. That's why you need to understand about the culture, other culture. Middle East people don't like boba, yeah? They don't like things that you drink and eat. Okay. So they don't like that. So it's a bit hard for me. First year macam, okay tak apa. Aku pergi juga second year. Maybe lepas ni dia orang akan buka hati dan perasaan untuk FG Walet ni. Susahnya lah. I susah sangat. It's very difficult for me to go through that. So before that pun ada banyak lah I usaha. Tapi I need to accept that. But I still go to Middle East. One of the reason not for Middle East market. But actually, I banyak pergi Middle East punya expo because I buy a lot of raw mat for my business. Macam contoh kurma, buatin, which is tak ada kat Malaysia. Banyak ambil daripada sana. I import to our country. So I do a lot of other things as well. So benda-benda tu membantu jugalah expo. And also when I go to Middle East punya expo ke apa, I don't really focus on orang so-called Pak Arab, yeah. So I akan focus on all these different country. Right. So now, Alhamdulillah, but after I went to China the other day pun, I rasa I'm so happy, I'm so glad that they say you are very brilliant with the idea. They was very happy to see like kukumin, business kukumin, dorang pun macam pelik. They are more look up on Kacip Fatimah, Tongkat Ali. So banyak I belajar lah. But now the focus, not only that, my focus to be honest, memang you all nampak I pergi international, but I am more focusing on getting a lot of info by study their culture, what they want. Sebab I kena faham apa diorang nak. Itu satu. And also to get more new ideas to develop my product. Banyak benda tu. Selain daripada tu, to be honest, I punya target is ASEAN country. So I already in Brunei, Alhamdulillah. I think almost 100 retailers are taking us. I'm building Brunei as far as I can copy Malaysia. Everywhere you boleh nampak, that's Brunei. And we do have in Singapore like door to door. Quite, door to door looks like small but not so small. Every month satu container to Singapore tu macam without fail. Until today, it's very consistently. And kita pernah juga ada like Circle K in Vietnam and so on. But now my focus adalah satu negara yang I tak nak masuk.
Tapi Alhamdulillah Allah buka jalan pula. Now I'm working on Indonesia. Please pray for me. Kami baru je buka. Officially we done with company. Dah ada dah dekat sijil kat tangan dah ada dah. So we are doing a few document and all that. So I'm working the other way around. Sebab selama ni ada kerja keras. Tunggu orang datang, belilah produk ni. So it's a bit difficult in terms of documentation, nak faham banyak benda. Tapi now I terbalikkan semua pengalaman I ni. I rasa Alhamdulillah pengalaman yang 10 tahun ni lebih matang, lebih fokus. I'm not like, nak 10 negara tak. I memang seorang yang sangat slow. Maybe slow for orang lain. Cara masing-masing, but I'm very slow and steady. So insyaAllah, doakan, this is like a big project that I'm working on lah. InsyaAllah. Kita akan doakan kejayaan Datin dan juga produk Datin menembusi pasaran Indonesia. But I wanted to ask you this. Datin dah ada lebih kurang 10 tahun lebih pengalaman ya dalam membuka industri baru ini. Adakah Datin bercadang untuk tubuhkan akademi macam consultation tadi? Untuk mengajar, untuk train usahawan-usahawan baru yang mungkin nak berkecimpung kalau bukan dalam bidang yang sama sekalipun. Saya rasa proses pembinaan empire lebih kurang sama. Formula dia. Adakah Datin berminat untuk tubuhkan akademi ataupun mula mengajar? For me, to be honest, I always believe satu hari nanti apa yang I buat ni, I tak ada bantuan siapa-siapa. For example, we don't have any shortcut. Kita tak ada shortcut dalam buat bisnes. Kalau shortcut, I rasa 3-5 tahun I dah terbang jauh dah. But I know I punya level daripada ambil order sendiri, tak mengaku Fouziah Gous. Padahal aku yang reply kan. Contohnya macam tu lah. Tak mengaku. Oh tak, saya assistant dia. Padahal buat kerja sendiri. Kita lah angkat, pergi post. Dulu post office kena beratur, ambil nombor 2 jam kena tunggu. I've been through everything. I bungkus sendiri. I dah rasa semua benda daripada bawah. Nothing come so easy. Tapi so, pengalaman ni I ada. Sedikit pengalaman. Hari ni pun I rasa tak layak untuk share. Tapi I just nak share through my sincere comment yang I lalui. I cannot comment about other people. But at one place, nanti mungkin at one stage, maybe after I rasa I dah ready, of course I want to share knowledge. Because apa lagi kita dah kejar. Bagi I, ilmu itu adalah sesuatu ibadah yang takkan dapat. Itu je yang I boleh tinggalkan dekat dunia ni. Mungkin melalui ilmu, biar I struggle, biar I belajar. Macam apa yang I buat ni, I bukan tak nak bagi tahu kawan-kawan, aku buat ni, tak. Sebab I ada seorang yang sangat takut. I dah ajar orang, drag orang buat macam I. Lepas tu failure, I would make everybody satu kesusahan. So, I want to go through everything. But insyaAllah kalau Allah dah makbulkan semua doa, kejayaan yang kita orang nak sangat kecapi, bukanlah nak tunggu kaya baru nak buat and you want to be somebody. Tak. Pengalaman-pengalaman ini akan shortenkan other people's way of doing business. InsyaAllah. Definitely. That's all there is to it. Kalau Datin boleh bantu usahawan baru jimat 3 tahun. 3 tahun itu adalah keuntungan yang besar. Betul. Sangat besar. So I think knowledge as for your kind of knowledge, your hands-on knowledge, your grit, your sweat, your blood, your tears for 10 years, I think that is very valuable. Jangan bagi secara percuma. You have to charge for it. Yeah, but sometimes I cakap dengan you all, macam I always tell my husband, senang dia buat kerja. Dia datang, siapa you punya distributor? Senang buat kerja. I always cakap dengan my husband tau, senang betul orang sekarang buat kerja. Tapi kalau tak bagi, macam rasa bersalah. But for us to get that, ya Allah, orang dulu lead us, punyalah susah. Nobody give us the right solution tau. Chasing around. Memang macam, yes. But now, Alhamdulillah lah, whatever I can help, I help. Sebab of course, kita dah, at one stage, kita rasa macam, tak apa. I always tell myself, I tolong ni, I dah mudahkan dia ni, Allah akan mudahkan kerja I. Pada waktu yang sama, doa lah, ya Allah, ya Tuhan, mudahkanlah kerja aku. But this is what I practice in my life. Of course, kadang-kadang macam senang betul dia buat kerja. Dia datang, dia nyek, dia ciao.
But for me, of course, I akan cakap lah dekat myself because I tak nak ada rasa perasaan tak ikhlas pula. So I will always tell myself, tak apa, ya Allah, ya Tuhanku, kau ikhlaskan aku, tolonglah hamba-Mu ini. Macam mana kalau benda ni meringankan dia, tolonglah hamba-Mu. So that's how I practice lah. I tak suka, I nak clear daripada my mind daripada stress. You know, there's a famous Malay poem. Pergi belayar ke pulau Lekong, singgah sebentar lah bukan pukat. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. I think you embody that. Bukan mudah untuk jumpa bos yang sanggup berkongsi rahsia macam tu. Ada je orang masuk tanya supplier semua, Datin bagi je. Saya rasa perkara tu jarang berlaku. Sebab actually diri kita sendiri kena ada etik. You know, sometimes ada kawan I direct call, FG, yes, botol tongkat link kau tu lawa lah. Ini cerita betul lawa. Okay, kalau dia tengok ni matilah, dia tahu kan. She's very famous also tau. Lepas tu dia cakap, okay, bagi kilang yang buat label tu cantik, I nak buat untuk produk I. I cakap, krik. I don't know what to answer. Sebab I jenis yang tak tahu say no. Okay, I terus bagi je lah. Tapi I hope benda tu membantu dia. Okay, Alhamdulillah. Well, I guess Alhamdulillah, she's a good friend of yours. You're a very good friend. That's what I gotta say. Dan kepada para penonton yang bersama kami, jangan lupa tinggalkan komen. Kita akan cuba jawab dari masa ke masa. Datin, I just want to ask you about your future plans. Once you have conquered all these markets yang Datin nak pasarkan produk, Indonesia, Brunei, rantau ASEAN dan sebagainya, apakah hala tuju seterusnya untuk Datin? Adakah Datin akan berpuas hati dengan empire setakat itu? Okay, I think Alhamdulillah lah, I masih lagi berpijak pada bumi yang nyata. Means I ni memang seorang yang sabar. That's what I can say for now. Alhamdulillah, I tak ada sangat tamak ataupun agresif nak tu ini. But so I hope with what I have now, the momentum mungkin bagi orang slow. Tapi I rasa after I dah set up what I want now, of course, the next stage adalah bukan kita dah kena fikir in terms of production. So, I will do a bigger production. I nak mungkin kalau satu stage nanti dah perlukan, mungkin produk I tak ada lagi daripada Malaysia ke certain area. For example, bagi Indonesia is too big. Negara yang I tak pernah rasa nak pergi sebab I takut. I takut sebab I dengar macam-macam. Tapi Allah bukakan sedikit peluang dekat situ dan I nampak. So, at the same time, I kena siapkan senjata I juga. So, senjata daripada segi, I kena realistic. It's not about dapat masuk 1 bulan 1 kontainer dah happy. No, it's not about that. It's about how you want to brand yourself. How you nak kukuhkan diri you kat situ. So, bagi saya, apa yang I nak buat, of course, I nak di negara itu sendiri ada production. So, maybe after I set up the brand tu sendiri, more on production, nak sustainability in term of every angle. Sebab I tak nak macam halfway. Letak satu kaki, I takut nak cakap actually. Because I am very clueless. But I memang very clear what am I going to do. But clueless daripada segi, sampai ke tak ke. Macam nak cakap ke tak nak. So I takut nak bercakap. So let me doakan. But of course my plan after that, of course the empire won't stop dekat I lah. Of course is to my children, for next generation. Kalau boleh, I nak business ni adalah untuk satu generasi yang akan ada. Because my parents, my mom membesarkan bukan dengan harta duit, tapi membesarkan dengan penuh kaya, dengan penuh kasih sayang and penuh dengan sesuatu yang orang kata love yang tak ada boundary, yang tak boleh nak cerita lah for me. So bagi I now by my generation after my mom to me is about how am I going to make her happy. And of course, after that, takkan habis kat situ. And of course, I akan fikir anak I. So, how am I going to plan for my generation? Of course, I nak anak I esok besar. I tak nak anak I senang-senang duduk. Oh, tak payah kerja. No. Of course, I nak belajar anak I. Of course, I nak dengan husband I, dengan anak-anak I, dengan family I. We want to be happy after this. Tak adalah kerja macam orang gila. But, of course, now I have to work hard. But after, I think dalam umur I dah 50 tu, I nak, kalau boleh, I nak really focus on my family. At the same time,
I'm happy with whatever I have. I nak benda tu keep on growing without I punya, orang kata macam sekarang lah, in a different level. So Datin, melihat label pada minuman FG Walet ini, kita dapat menayangkan ada pelbagai pencenamaan dan pensijilan. Tapi yang paling kritikal saya rasa adalah pensijilan halal untuk pasaran di Malaysia dan juga Brunei. Dan Datin bakal masuk ke Indonesia, sudah pasti pensijilan ini juga penting. Mungkin Datin boleh terangkan tentang proses untuk mendapatkan pensijilan ini yang sangat penting untuk pasaran, terutama sekali di negara-negara Islam. Okay, kalau kita cerita tentang negara Islam, is very easy, very straightforward. Halal, okay. Selamat. Simple. Untuk orang yang beragama Islam, sangat mudah. So, bagi kita, halal tu another point lah yang sangat penting dan wajib untuk setiap umat Islam. Kita tak ada, tak ada pun tak apa, tak ada. Kita tak ada istilah, tak ada shortcut apa-apa. But for those yang lain, mungkin negara-negara yang bukan negara Islam, for example, Eropah, okay, UK, you nak pergi dekat Amerika, mana-mana lah negara-negara yang jauh daripada negara Islam. For them, actually halal for us, do you think that halal is very important? For contoh you pergi negara Islam, takkan you nak, we got halal, habis dah. Orang Islam ataupun negara Islam takkan tanya, what is halal? They won't ask you further. But, you kena ada knowledge why you kena jual pula halal ni dekat Eropah ke Europe or any other country. For example, ramai orang ingat pergi negara Islam je kita nak tunjukkan ada halal. Sebenarnya you kena bangga sangat you ada halal daripada JAKIM Malaysia yang dipandang sangat tinggi oleh negara lain. So it's very important. For me, if bukan Islam, I lagi suka tunjuk halal. It's not for orang Islam. Sebab untuk orang yang bukan Islam ataupun for other countries like Europe and all this like UK ke Amerika ke mana-mana pun, bagi mereka bila mereka tengok ada halal, diorang punya mindset bukan sebab produk Islam, tidak. For them adalah halal adalah untuk produk yang selamat diminum. Produk yang bersih. Produk yang dah dijamin selamat lah. Maknanya tak ada benda-benda yang hanky-panky kat situ. Sebab nak dapatkan halal pun, dah kena go through a lot of process really. So you kena, ada juga saya kalau pergi ke certain country kan, sebab kita dah buat kawan ramai kan, sebab kadang kita dah start travel. Sometimes dia orang tanya kita, air pun kena ada halal ke? Don't gelak-gelak lah untuk Malaysia. Sebab dekat Middle East, air tak perlu halal. Air kosong. Tak perlu halal. Tapi kat Malaysia, air kosong dia tengok ada halal. So dia orang akan joke juga, walaupun negara Islam. Tapi betapa dahsyatnya Malaysia yang ramai yang ambil remeh, kita air pun ada halal tau. So, yang I akan explain kat dia, kenapa kita dah halal adalah kebersihan. Proses dia tu, sebab itu yang dikatakan, dan selamat itu yang dikatakan halal. Halal bukan untuk, halal ini adalah produk Islam, halal ini adalah untuk orang Islam, tidak. So for me, of course halal ni, you kena faham dulu, apa tu halal. Of course, dah faham, kalau produk you tak ada halal, halah, you memang rugi lah. Because benda wajib, the first things is sangat wajib. So kena ada halal. And halal bukan saja dari segi lunas agama, tapi juga adalah halal dan toiban. Jadi toib itu adalah kebersihan. Dan selamat untuk diminum. Dan proses untuk mendapatkan pensijilan halal pun bukanlah mudah. Tak. JAKIM akan betul-betul memastikan bahawa setiap proses untuk menghasilkan produk ini adalah halal dan selari dengan guideline diorang. Dan pensijilan JAKIM, kalau tidak silap saya, juga adalah asas kepada pensijilan di negara seperti Jepun, Korea, Taiwan. Jadi negara-negara yang bukan negara Islam sekalipun menggunakan lunas pensijilan JAKIM. Jadi ini menunjukkan bahawa pensijilan JAKIM ni sangat penting. Dan kita ucapkanlah tahniah kepada Datin kerana berjaya mendapat pensijilan ini, kerana bukan mudah. Betul. Tak mudah, tapi benda tu adalah wajib penting. Penting. Jangan ambil mudah lah. Kalau jangan tak sabar, sebab certain people, sebab dia nak shortcut lah, tak apalah, dia orang tahu ini produk Muslim. Jangan setakat produk Muslim dah cukup. Tapi kalau boleh, tunjukkan satu contoh Muslim yang baik, yang sepatutnya dalam produk kita. Sebab setiap apa yang kita buat,
Bila kita ada halal, kita lebih mudah untuk masuk. Contohlah, saya nak masuk negara Indonesia, for example. Tapi melalui adanya JAKIM, halal kita, dia akan memudahkan lagi proses kita dekat sana. Tapi bayangkan kita tak ada halal, tapi kita nak pergi ke negara lain. Dia akan menyusahkan proses anda. So, benda ni kena basic, benda yang wajib ada. Jadi, patuhi apa yang perlu ada dalam setiap pensijilan yang wajib untuk perniagaan yang orang kata nak sustain untuk lebih lama. Well, kita doakan kejayaan Datin yang berterusan, and of course you can get this product everywhere. It's definitely a refreshing drink, and I hope that you will succeed in your new market endeavors. Kepada para penonton, we hear you. Jangan lepaskan peluang untuk bersama kami dalam episod seterusnya. Banyak lagi perkongsian yang akan kita bawakan kepada anda daripada tokoh-tokoh usahawan terkenal seperti Datin Fouziah Gous. Dan kita ucapkan terima kasih kepada Datin kerana sudi bersama kami dalam episod kali ini. Episod yang agak istimewa, dia bukan dalam studio, dia dekat Avenue K. Dan kita juga ucapkan terima kasih kepada audiens kita di hadapan saya yang telah sudi mendengar sekian lama. Dan dengan itu, kita tutup perbincangan untuk hari ini. Kita kembali bersama anda dalam episod seterusnya. We Hear You. Terima kasih kerana bersama kami.